Faktor yang menyebabkan pembentukan batu karang ni faktor dia berbeza mengikut jenis batu karang yang terbentuk tapi generally pertama sekali uh, daripada faktor umur jadi faktor umur uh, untuk struvite dengan kalsium oxalate ni usually dia akan affect kucing-kucing yang middle age uh, around 2 hingga 8 tahun kucing-kucing ni macam high risk lah untuk dapat batu karang selain daripada itu faktor gaya hidup iaitu kalau kucing kita obese dan kucing tu tidak aktif kucing ni akan lebih berisiko untuk mendapat batu karang sebab dia akan mengganggu metabolisme dalam badan dia bila metabolisme dalam badan kucing ni terganggu, penghasilan air kencing yang normal uh, pun terganggu. Dari situ terbentuklah batu karang dalam sistem urin dia. Faktor yang seterusnya ialah diet. Jadi kita tahu makanan kucing dekat pasaran ni ada banyak jenis. Sebab itulah kalau boleh kita cuba galakkan orang untuk beli makanan yang formulated by vets ataupun formulated approved by vet ataupun nutritionist. Sebab apa? Kadang-kadang kita tak tahu makanan yang catchy ataupun kita tak tahu dia dibuat daripada apa. Kemungkinan komposisi makanan tu mengandungi kandungan mineral yang terlalu tinggi. Contohnya kalsium yang terlalu tinggi bila kucing tu makan dia ada risiko untuk uh, form kalsium oxalate urolith macam tu lah uh, ada juga uh, orang tanya betul ke kibbles yang warna-warni tu dia boleh menyebabkan penyakit batu karang jadi soalan ni sebab dia general uh, kita kena fikir balik kepada basic dia iaitu komposisi makanan tu sendiri kita tak tahu kibbles yang warna-warni tu pewarna tu dia letak apa uh, sebab tu lah kita pun tak boleh nak cakap oh memang pewarna tu yang menyebabkan yang sakit batu karang tapi kalau kita betul-betul tahu kibbles yang berwarna-warni tu kandungan mineral dia tinggi uh, baru lah kita boleh kata kibas ni menyebabkan penyakit batu karang. Tapi tak semestinya kemungkinan ada juga kibas yang tak ada warna tapi kandungan mineral dia tinggi, dia boleh juga menyebabkan penyakit batu karang. Jadi nak kata jawapan tu dia sangatlah vague. So kita kena back to basic and just tengok balik komposisi makanan tersebut lah. Selain daripada tu, yang boleh menyebabkan penyakit batu karang ialah apabila kucing tu kurang minum air. Jadi kalau sama macam manusia, kalau kita kurang minum air, jadi air kencing tu tak normal, jadi pembentukan batu karang. Dan yang terakhir, kalau kucing tu kena jangkitan di mana-mana bahagian dalam sistem urin dia so bila ada irritation itu pun akan mengganggu penghasilan uh, air kencing dan boleh lead kepada pembentukan batu karang jadi yang paling penting kita nak tahu kalau dah kena batu karang ni Ada harapan untuk hidup tak? Ada je harapan untuk hidup Dan Kalau kita kucing kita ada penyakit batu karang Bawa pergi vet Dan vet akan diagnose Dan dia akan uh, beri rawatan yang sesuai lah Tapi yang kita kena beringat Kalau kucing ni dah pernah kena penyakit batu karang Risiko dia untuk dapat penyakit tu semula Ataupun recurrence uh, Adalah tinggi Jadi kalau kita punya kucing tu ada batu karang And then vet dah keluarkan batu karang tu Daripada saluran kencing dia Kita tak boleh fikir Oh dia dah, dah ok dah sihat dah Tak kisah ha, Memang totally kena lebih berjaga jagalah lah daripada segi makanan dan gaya hidup dia sebab ada yang berdiri kita nak elakkan benda ni daripada berlaku balik. Apa gunanya kita solvekan masalah tu sekali tapi dia berulang-ulang kali akan berlaku pada masa hadapan kita tak tahu mungkin risiko dia lebih tinggi. So ada yang day kita cuba untuk elakkan kucing kita daripada dapat penyakit batu karang tapi kalau dia dah dapat penyakit batu karang cepat-cepat kita cuba dapatkan rawatan dan kemudian kita cuba elakkan untuk dia dapat penyakit ni semula.